Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Pertama-tamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Hari ini sekali lagi kita berada di tapak di komplek pendidikan As-Salihin ini. Di belakang kita yang pertamanya ialah kerja-kerja pembinaan masjid. Kerja-kerja pembinaan masjid. Dan hari ini kita melakukan kerja-kerja konkret lantai. Kerja-kerja konkret lantai. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita tahu bahawa semasa hidup kita ini kadang-kadang ini kita lalai. Allah Taala limpahkan rezeki kepada kita. Segala nikmat, segala rezeki yang Allah limpahkan kepada kita. Tapi bila kita hampir saja nak mati, apa permintaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Fa'asaddaqah. Jadi kita minta fa'asaddaqah wa aku minas salihin. Kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang pertama untuk kita bersedekah dan juga untuk menukar amal soleh. Ini ketika kita hampir nak mati. Ketika kita berada di alam barzah, kita baca dalam surah Jadah pagi Jumaat. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah. Ya Allah, balikkanlah aku ke dunia. Aku nak beramal soleh. Anak sedekah.